berhubung dengan kekecohan di depan pejabat, ibu pejabat PKR pada tengah hari tadi, pihak kami telah membuat satu, menerima satu report berkenaan kekecohan yang berlaku di sini atas sebab merusuh, dan kita telah pun menahan satu individu yang kita percayai ahli PKR bagi membantu siasatan berkenaan dengan kes merusuh ini. Setakat ini dia, hanya dia seorang kita tahan untuk mendapatkan lebih lanjut tentang apa yang berlaku. Juga satu video yang tular, iaitu Vice President PKR yang kena dikatakan kena pukul. Kita masih lagi menunggu laporan daripada Tian Chua. Setakat ni belum ada apa-apa laporan lagi yang kita terima. Ditahan ni lelaki perempuan nombor berapa? Lelaki ni ditahan, masih di balai IPD untuk membantu siasatan. Umur dalam 30-an. Ditahan tadi di sini? Di sini. Ya. Itu saja buat masa. Saya memohonlah supaya semua bertenang dan bersabar melalui saat-saat ni. Jangan terlalu kita overzealous tentang politik dan sebagainya. Bertenang, sabar, tunggu dan lihat apa ni. Laporan dibuat oleh siapa dah? Laporan kita yang buat. Apabila kita terima maklumat ada satu kejadian merusuh, kita terus buat satu laporan dulu untuk meneruskan tindakan. Sir, just to be precise, how many complaints were there of merusuhan? Was it one incident or two? Because we saw more than one. It's just one report. The report is regarding the one incident. Yeah, one incident. Okay. Tian Chua. Tian Chua, yeah. Kita sentiasa bersabsedia. Kita sentiasa apabila PKR ataupun DPJ ni, Petaling Jaya ni, kita ada dua headquarters. Iaitu satu headquarters PKR dan satu lagi Parti Peribumi Bersatu. Jadi apabila mereka ada mesyuarat dan penyokong-penyokong datang ke apa, kita akan bersedia. Tuan, ada tiga yang mereka yang diterahkan tak? Tak apalah, tak payah saya release dulu figure tu, nanti orang ingat ramainya nanti. Keadaan semasa ni, ada tak pihak polis rancang mungkin nak tambah apa ni, letak LSF kat sini ke? Kita memang ada LSF standby setiap masa. Setiap masa. Ada apa-apa lagi? Siasat kes apa tu? Kita belum klasifikasi lagi. Kita masih lagi tengah interview. But since there's a lot of questions coming in from the media, sebab tu saya panggil lah untuk keluarkan statement awal dulu. Takut nanti ada confusion. Ada yang dicari? Ada lagi yang dicari untuk membantulah. So far kita tengok, okay. Kita kawal lah. Tak macam tadi lah. Ada pejadang nak panggil Tian Chua? Saya akan menghubungi dia kalau saya cuba. Saya menghubungi dia, tengok sama ada dia nak buat report dan sebagainya. Saya akan call. So, double confirm, Central haven't report? No, haven't. No report from him yet. And it's only one arrest? Only one arrest, so to far. Assist, yeah, so far. Yep. Arrested, yeah? Yeah, here. Ada lagi? Okay. All right, thank you very much. Thank you so much, man. Okay, thanks.